Okey, kita tengok apa yang berlaku bila kita cucuk enjin air kunci ni kan. So the first part dia akan masuk ke gigi-gigi ni. Dia masuk gigi-gigi ni. Ini yang menyebabkan kita boleh turn. Ini function dia. Okey, sebelum dia nak boleh turn tu, dia kena sampai ke hujung ni. Dia ada satu limit switch daripada ignition switch ni yang menunjukkan kunci dah masuk habis. So benda ni antara lain yang akan block kalau gear bukan duduk dekat P. And then kalau dia tak masuk habis, you tak boleh pusing juga kan, sebab gigi-gigi ni tak lepas pun. And then kat sini lah dia akan lock the turning tu dekat steering lock. Steering lock. Tapi steering lock ni yang jaga dia motor asing. Ada satu motor asing. So dia benda ni elektronik kat sini, dia hantar signal yang ni release. Sebab tu kadang kalau selalu kes-kes yang kena stuck ni, kita kalau boleh kita cuba cabut, cucuk kuat-kuat, make sure sampai ke hujung. Lepas tu kadang-kadang boleh ketuk sikit. Dia kadang-kadang kalau boleh pusing, pakai dia ada side ataupun pakai kunci another spare key. Sebab kadang-kadang benda ni dia house ni hujung ni pun jadi isu juga. So boleh try kuatkan sikit colok tu. Lepas tu ataupun ketuk. Harap membantu lah.